You're about to win. Oh. Yeah. Main lah tu. Wait, aku rasa aku tak main tu. Relax, man. Tak main pula. Main tu dia tak main. Tak, bukan. Dengan tu gila. Tapi aku tak main lah. Tak, aku lupa nak main. Aku kan tak main tu. Aku ganti kan. Aku lah satu pukul macam 4 jam lah. Satu pukul lain. Kata aku, Allah mana cuik mata tu, man. Gila. Sebab aku tu lah. Okay, tak nak. Mata aku tau. Mata kiri aku macam ada orang tutup-tutup darum ke, bang? Tak lah, mak. Minggu ubat tu. Lepas tu, sekarang dah okey lah. Time-time nak dekat azan maghrib ke, sakit. Halo-halo, kata sim. Aku lihatnya, risau sebab demam ni pasal lah. Ya, check. Kau dah check? Aku nak check tapi aku tanya Drake tadi. Jauh pula aku nak saya berjaya. Iconic ice specialist. Terima kasih kerana kena sikit. Thank you, Mama Azim. You too, boy. Aduh, tak nak main dengan IP. Bukan tak nak main betul. Saya tak tahu. Dia luar. Mengertilah. Kau ada skrip ke, main? Ya. Yeah. Mosen duk main skrip ni. Berarti siapa lah kau pecah sakit. Okay, apa? Okay. Okay, main siapa? Aku dah full dah. Aduh. Pak. Ada lambat okey. Mana gambar I need a weapon. Team match. Yeah, let's go. Maybe. Teman mampa. Ajak aku Kuza, yeah, Kuza ada pro player. Yep. Kuza nak main tu. The blue team has scored for the first time. Dia masih 30 bintang yang semoga dimurahkan rezeki, alhamdulillah. Okay, let's go. Thank you. Target down! Nice shot! Hahaha. Aduh. Bawa saya kena main juga, okay. Oh. Baik main skip Malaysia tu. WSS tu. Kau pun WSS. Tak ada, tak ada. Tak ada. Kenapa tak main sepeda dia gila? Kan? Clear! Reloading! Yes. WSS tu best tu. Ramai orang. Ya. Yeah. Kecil apa orang? Nampak? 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 Sebab kecil lah. Oh, aku main gila. Tak apa host je. 1JD kot. Aduh, sakit je. 1JD. Second dulu sikit baru-baru masuk. Ajak dia nak balik lagi. Nice shot. Oh, dia nak balik. Dia balik kan. Dah balik lah. Aduh. Kau dah penat. Tak, dia tak siap kerja lagi. Oh, ya. Ya, ya. Aku tak ramai dengan gangsa. Dia main dua main sisi. Dekat nak tu baru dua main sisi. Tak ada yang sama je. Sebab dulu ni. Then Uza FP dah settle. Memang chicken lah. Ayam. Gambar ayam. Gambar dekat ayam. Dia gambar bindir. Aku nak kakak buat aku bersalam. Mari aku terus stream. Gambar ayam lah. Aku dulu main gambar ayam tu. Yang gambar. Itu gambar bini dia. Pakai manggis tu. Haa. Okay. Terima kasih dia di rahim haji yang hanya.
You're about to win. Whoa. The red team doesn't have a lot of time left. Almost died. Ada. The red team is unstoppable. Mengertilah. Ow. I need a weapon. Blue team victory. Terima kasih 50 bintang ya. Terima kasih. Wei, korang bayangkan kalau kita duduk sana. Assalamualaikum Bang Vokey, apa khabar? Tak khabar baik. Tak apa? Tak bosan ke kita nanti kat sana? Tak tahu aku. Quarantine dekat rumah lah gaming house kan? Itu lah tu. Pandai aku. Memang keluar lah jawab ni. Tak ada air yang putih tu. Tak ada air yang putih tak cahaya sekejap.